kita akan membincangkan beberapa contoh soalan daripada chapter 3. Soalan 3.1, reconsider the problem of coed flow between parallel plates as shown in figure 3.1 for a power law non-Newtonian fluid tau equal k du dy by the power of n where n is not equal to 1. assuming constant pressure and temperature solve for the velocity distribution u in the function of y between the plate for n less than 1 and n greater than 1 and compare with the newtonian solution equation 3.6 so in equation 3.6 so we have uh, this term So, and then the diagram is show like this one. So, means that we have a fixed plate here, we have a moving plate here, and then the gap here, the difference is 2h. So, means that uh, this is the 0h, and this is the positive h, and this is the negative h. So, in this question, We need to solve the problem of a non-newtonian fluid. So I hope you understand about Newtonian and non-newtonian fluid. For non-newtonian fluid, so the value of dudy is with power of n where the power is not equal to 1. So di dalam menyelesaikan masalah ini, saya harap pelajar dapat uh, apa? mengingati semula berkenaan dengan continuity equation berkenaan dengan Navier-Stokes equation dan beberapa assumption mudah yang boleh kita gunakan di dalam menyelesaikan masalah Navier-Stokes equation Okey, kita akan uh, lihat dulu uh, penyelesaian berkenaan dengan Newtonian fluid iaitu uh, nilainya adalah du dy sama dengan 1 eh du dy kuasa 1 kerana kita pertama sekali kita ingin buktikan equation ini. So jadi apa yang kita buat ialah berdasarkan assumption yang kita ada di sini, kita boleh simplify uh, equation, Navier-Stokes equation di sini. Saya ringkaskan dan uh, kita akan boleh dapat nilai mu d2u dy2 sama dengan kosong dan apa yang dimaksudkan dengan d2y dy2 ialah membawa maksud seperti ini maksudnya pembezaan berlaku dua kali oleh itu kita separatekan ataupun kita tulis dengan cara penulisan ddy du over dy kemudian kita buat uh, integration yang pertama kita uh, kita integratekan seperti ini dan kita boleh mendapat jawapan seperti ini dengan satu pemalar iaitu C1 kemudian kita akan pindahkan nilai DY ini sekali lagi ke sebelah untuk kita buat integration kali kedua so ini adalah integration kali kedua dan kita boleh mendapat nilai menjadi U sama juga C1Y plus C2 so di sini kita mempunyai dua uh, unknown ataupun dua constant yang perlu kita selesaikan Dengan menggunakan uh, boundary condition iaitu Y sama dengan negatif H U sama dengan uh, kosong kita boleh uh, dapati bahawa jika kita masukkan di dalam equation ini kita boleh dapati bahawa U sama dengan A Y campur B setelah kita dapat equation u sama dengan c 1y campur c y c 2 kita menggunakan boundary condition yang uh, daripada keadaan ada uh, pada soalan iaitu y sama negatif h u sama dengan kosong kita boleh mendapati nilai menjadi a h sama juga dengan b kita namakan uh, nilai tersebut sebagai equation 1. Kemudian kita menggunakan boundary condition nombor 2 Y sama dengan H, U sama dengan capital U Dan seterusnya kita boleh mendapat equation menjadi B sama juga U tolak AH Dan kita nyatakan sebagai equation 2 oleh itu, daripada equation 1 dan equation 2, kita boleh mendapat nilai bahawa A sama dengan U over 2H dan B sama dengan U over 2, over 2. Dan sekiranya kita masukkan nilai tersebut di dalam nilai ini, okay, ataupun di dalam nilai yang ini, kita dapati bahawa nilai U boleh kita tulis sebagai U over 2 in bracket 1 plus Y over H. Okey, uh, pengiraan tadi, pengiraan ini sebenarnya uh, merujuk kepada keadaan di mana nilai n sama dengan 1. So, sekiranya kita ingin menyelesaikan masalah untuk nilai n yang tidak sama dengan 1, kita boleh menulis equation kita seperti ini. Pada dasarnya, kita mengatakan bahawa d2u over dy2. Oleh itu, selalunya kita menulis sebagai d over dy du dy dan untuk keadaan n tidak sama dengan satu bolehlah kita menambahkan kuasa n di dalam sebutan ini kerana du dy di sini akan reflect kepada shear stress yang aa, yang digambarkan di dalam aa, soalan tersebut maksudnya shear stress untuk newtonian fluid atau shear stress untuk non-newtonian fluid So, uh, saya harap pelajar dapat cuba untuk menyelesaikan masalah ini. Cuma pelajar perlu berhati-hati di dalam kameran nilai N di sini. So, uh, pelajar kena pandai. Contohnya, kita ada X kuasa 2. Dan kalau kita kamerkan X kuasa 2, kita akan mendapat X kuasa 3 per 3. Okey, So, jadi uh, yang ini sekiranya kita ada nilai X kuasa N. Oleh itu, pelajar perlu mengkambilkan dia sebagai X kuasa N campur 1 dibahagikan dengan N campur 1. So, jadi saya harap pelajar boleh membuat uh, perkara ini dengan menggunakan idea N campur 1. Dan jawapannya ialah masih lagi mempunyai jawapan yang sama iaitu nilai U... Ataupun velocity profile akan sama seperti equation 2. Oleh itu, aa, oleh sebab itu di dalam buku teks atau nota-nota yang lain jarang kita dapati bahawa perbincangan dibuat untuk nilai n tidak sama dengan 1. Kerana untuk nilai Newtonian fluid dan juga untuk non-Newtonian fluid mereka menghasilkan aa, nilai velocity profile yang sama. Seterusnya kita melihat soalan 3.2. Consider the axial coed flow figure 3.3 with both cylinders moving. Find the velocity distribution u r and plot it for u equal to zero, u one equal negative zero, and u one equal to u zero. Okay, so actually, yang soalan ini apa mungkin tidak tidak jelas jawapannya, tetapi kita lebih fokus kepada cara untuk kita menyelesaikan Navier-Stokes equation yang kita ada berdasarkan gambar rajah Ataupun berdasarkan application yang ada So, di dalam uh, uh, soalan ini Fokus kepada moving cylinder So, yang ini sebenarnya saya harap pelajar dapat imagine Kita ada cylinder di sini Dan kita ada outer cylinder di, di sebelah luar Okay So silinder di sini mungkin akan bergerak dengan certain speed dan silinder di sini juga akan bergerak dengan certain speed. So jadi uh, silinder ini sebenarnya adalah reflect permukaan ini dan di sini kita kata adalah dinding untuk silinder yang satu lagi. So kemudian kita melihat uh, equation uh, continuity dan juga uh, Navier-Stokes equation di dalam bentuk polar coordinates. So ini adalah uh, equation dalam bentuk polar coordinates dan ini kita kata adalah Navier-Stokes equation di dalam tiga axis iaitu r axis, theta axis dan juga z axis. So ingin saya ingatkan bahawa di dalam polar coordinates Navier-Stokes equation menjadi kritikal iaitu kerana apa? Kerana nilai Navier-Stokes equation tidak sama di antara satu sama lain. Berbanding dengan Cartesian coordinate uh, equation untuk Navier-Stokes equation uh, hampir sama kecuali nilai U sahaja yang uh, berbeza. Kemudian kita a uh, simplify kan dan saya rasa saya tidak perlu menerangkan dengan lebih saya rasa pelajar boleh faham. So untuk nilai DU DUZ a uh, DT ini kita dapati bahawa halaju pada arah Z tidak berubah pada arah masa eh dengan masa. So di sini saya harap pelajar dapat imagine. Pertama kita ada paksi R di sini. Kemudian untuk pusingan di sini kita selalunya kita beranggapan itu adalah paksi tita dan di sini adalah paksi Z okay. so jadi apa yang dimaksudkan dengan uh, D, D U Z D T maksudnya hal laju para, uh, pada arah Z uh, uh, tidak berubah uh, apa nama tu uh, berbanding dengan masa kemudian kita kata tidak ada hal laju yang uh, bergerak pada paksi R maksudnya di sepanjang kerana hal laju akan bergerak pada arah Z Okay. Tetapi yang ini diharap pelajar faham. Eh. DUDT membawa maksud tidak ada perubahan halaju laju di, di, sepanjang paksi Z. Uh, untuk uh, untuk setiap masa. Okay, so kemudian kita kata di sini du dz du over dt theta pun tidak ada du dz over uh, dz pun tidak ada graviti tidak bertindak secara uh, vertikal so kita anggap bahawa pressure uh, pressure uh, tidak wujud dan seterusnya yang ini pun nilai kosong dan ini nilai kosong. Cuma di sini kita kata kita perlu mengambil kira bahawa uh, dr di sini masih lagi ada nilai. Kerana apa? Kita ada silinder di sini dan ini adalah outer silinder yang satu lagi itu. Dan kita kata had laju di sini berubah dan had laju di sini berubah. Kerana apa berubah? kerana ia akan membentuk velocity profile. So, bila uh, di sini berubah dan di, di, di sini berubah membawa maksud had laju du di sini, halaju laju u okay, pada arah z, maknanya pada arah z di sini berubah pada setiap location pada paksi r. So, ini yang dimaksudkan du z dr. So, maknanya du z dr tidak sama dengan kosong. Oleh itu, setelah kita kan, kita boleh mengatakan bahawa nilai ini sahaja yang sama dengan kosong. Oleh itu, apa yang perlu kita buat, kita kena membuat aa, kameran dan kameran ini perlu dilakukan dua kali kerana ada aa, dua nilai aa, differential form. So, setelah kita buat aa, kameran yang pertama, kita boleh dapat nilai C1 sama juga dengan R, D, U, D, R. C1 di sini adalah constant. Dan kita aa, buat kamera yang kedua dan seterusnya kita boleh mendapat nilai C1 ln R campur C2 sama juga dengan U. Sesetengah buku dia akan menulis sebagai U dalam kurungan R sama juga dengan C1 ln R campur C2. Yang saya ingin aa, tegaskan di sini ialah U R di sini membawa maksud ialah U in function of R. So, maksudnya dia macam uh, idea Y sama dengan MX campur C. Ada sesengah buku dia tulis Y in the function of X equal MX campur C. So, saya harap pelajar tidak terkeliru dengan maksud UR uh, di dalam soalan ini. So, kemudian oleh kerana kita mempunyai nilai konstan C1 dan C2, oleh itu kita kena mencari apakah nilai konstan tersebut. So, kita masukkan uh, nilai uh, boundary condition. Oleh itu, kita mengatakan sekiranya R sama dengan R0. Maksudnya, R dalam keadaan maksimum. hal laju menjadi U0. Dan sekiranya R sama dengan R1. So, hal laju bersamaan dengan U1. So, boundary condition ini kita kata kita dapatkan daripada application yang kita ada. So, mungkin kat sini kita mengatakan bahawa sekiranya pada R sama dengan R1. Hal laju adalah U1 tetapi R pada R0 di sini hal laju akan menjadi U0. So saya harap pelajar tidak menghafal boundary condition tetapi pelajar perlu faham untuk mendapatkan boundary condition daripada application. So kemudian kita masukkan apa nama tu boundary condition ke dalam equation yang kita dapat di sini. So kita memperolehi equation 1 dan equation 2. Kemudian daripada kedua-dua equation ini kita boleh mendapatkan nilai C1 dan juga nilai C2. Dan akhirnya kita boleh masukkan di dalam equation untuk mendapat sebutan ini. So pengiraan ini agak panjang. Saya ringkaskan. Saya harap pelajar boleh benar-benar Boleh mencuba untuk mendapatkan jawapan ini. So, kita teruskan dengan soalan 3.5. A circular cylinder of, uh, of radius R is rotating at steady angular rate omega in an infinite fluid of constant rho and mu. Assuming purely circular streamline, find the velocity and pressure distribution in the fluid and compare with the flow field of envisaged potential vortex. So, di dalam soalan ini, dia mengatakan... Pertama ialah purely circular streamline. So, maksud circular streamline ialah idea-nya, contohnya kalau anda kata kita ada silinder dan ada cover uh, di atas seperti ini. So, sekiranya silinder ini berpusing, kita dapat tiba bahawa bendali di dalam ini juga akan turut berpusing. So, oleh itu, yang dikatakan uh, purely circular streamline, kita dapat tiba bahawa bendali di sini akan berpusing di atas laluan masing-masing. Kerana apa? Kita beranggapan bahawa molekul bendali ini tidak akan bergerak pada paksi R dan juga tidak akan bergerak pada paksi Z di sini. So maksudnya kalau kita lihat daripada uh, top view, kita dapati bahawa setiap molekul akan bergerak di dalam stream path masing-masing. Itu yang dikatakan secular apolar secular streamline. Okay, sekiranya kalau kita ada elemen z di sini so dia akan bergerak ke hadapan seperti itu kerana ia bukan sahaja bergerak dalam bentuk uh, apa putaran tetapi ia juga bergerak dalam paksi z so kemudian uh, yang ini uh, elok untuk apa pelajar untuk membuat sedikit revision terhadap idea ideal flow yang selalunya telah diajar di dalam Uh, undergraduate So yang ni dia kata Compare with the flow field of an Invisible, uh, invisible potential vortex So yang ini selalunya kita akan uh, Belajar di dalam ideal flow Maksudnya uh, basic idea Berkenaan dengan uh, perkara ini Okay seperti biasa Oleh kerana kita Hanya membincangkan berkenaan dengan uh, Apa nama tu Purely circular streamline Oleh itu hal laju yang akan kita Bincangkan adalah U theta Maknanya Hat laju Yang bergerak pada Arah theta So saya rasa pelajar boleh uh, Membuat uh, Melihat uh, Assumption yang dibuat di sini Dan boleh berfikir berkenaan dengan uh, Nilai yang kita Anggap sama dengan kosong Oleh itu du U theta dt kita anggap Samakan kosong kerana steady Nilai U R tidak wujud Yang saya katakan Jika tidak uh, Akan ada hat laju yang bertindak Keluar Graviti juga tidak akan uh, bertindak dalam kes ini. Oleh itu, dan kita kata find the velocity and pressure distribution in the fluid. So, oleh itu. So, di dalam uh, pressure ini, kita kena faham bahawa nilai pressure ini adalah dp over d theta. So, dp over d theta memang p di sini ialah pressure. Tetapi, kita perlu faham ia adalah nilai. Uh, apa nama tu? Ia adalah nilai. Uh, pertambahan pressure di dalam paksi tita, So, maksudnya kalau kita ada paksi di situ Dan kita ada streamline yang bergerak In circular motion macam itu Kita dapati bahawa pressure pada point ini Dengan pressure pada point ini adalah sama Oleh itu, dp di tita Tidak akan, uh, adalah sama dengan kosong kita apa, kita teruskan. Dan so yang lain sama juga. Du theta dr tidak boleh sama dengan kosong kerana ia merupakan ini adalah paksi R. Oleh itu, hal laju di sini dan hal laju di sini kita kata tidak akan sama. Oleh itu, kita kata berlaku perubahan hal laju pada paksi R. Oleh itu, nilai ini kita kena kekalkan. Tetapi, du tita d tita akan sama dengan kosong. Dan sama juga tidak ada pada paksi Z dan yang lain yang ini du theta of dr masih lagi ada nilai. Oleh itu, equation yang kita ada sebenarnya adalah menjadi seperti ini. Okey, selepas so, itu kita boleh uh, simplifikan perkara ini. Kita dapati bahawa ia menjadi nilai ini dan kita boleh keluarkan nilai kameran tersebut menjadi kerana kat sini ada kuasa 2 dan di sini ada kuasa 1 saja kan. Oleh itu kita boleh keluarkan, kita boleh factorisekan menjadi sebutan seperti ini. Okay, saya ringkaskan, kita membuat kita buat integration kali pertama, kita mendapat sebutan ini dengan pemalar C1. Kemudian kita akan buat uh, kameran untuk kali kedua. So untuk membuat uh, kameran uh, kali kedua maknanya kita kena uh, di sini saya harap pelajar dapat faham perubahan daripada nilai ini kepada nilai di sini. So yang ini kalau kita uh, melihat D untuk U R di sini. D D R. So jadi uh, dia boleh bermaksud U kita fixkan. So kita ada D R over D R. So kita campurkan juga dengan uh, R kita fixkan dan D U over D R. So itu yang uh, dimaksudkan kita boleh ringkaskan menjadi nilai ini so kemudian uh so kalau kita integral kan kita integrate uh, perkara ini so kita boleh dapat C1R2 over 2 campur C2 equal to UR dan seterusnya kita boleh ubah menjadi nilai U sama dengan C1R2 campur c 2 r So boundary condition kita masukkan nilai di sini. So di sini kita kata kita perlu imagine bahawa mungkin uh, kita ada uh, shaft di sini berpusing dengan certain velocity. So di atas di sini kita ada liquid. Oleh itu kita pada point ini ia akan bergerak dan pada point ini juga ada molekul lain yang akan berputar. So jadi kita kata ini adalah paksi R. So, kita dapati bahawa sekiranya R sama dengan kosong. Okey, kita dapati bahawa uh, U juga. Uh, Okey, nilai R di sini mungkin ti kita tidak ketahui. Oleh itu, kita menggunakan idea. Sekiranya R berada terlalu jauh, maksudnya R equal to infinity. So, kita dapati bahawa Walaupun shaft ini berpusing, kita dapati bahawa bendali di sekelilingnya, kita kata, tidak akan bergerak. So, pada satu titik, aa, titik di mana nilai jejari adalah terlalu besar, hal laju U di sini sama juga dengan kosong. Oleh itu, kita menggunakan idea tersebut untuk menyelesaikan masalah ini. Kerana apa? Kerana kita boleh juga menggunakan idea... Aa, value of r pada point ini tetapi di dalam soalan kita tidak tahu apakah nilai jejari perkara ini kerana right. so, maksudnya kita uh, tak tak pasti air yang berpusing tersebut okey air yang berpusing pada certain velocity itu diputarkan oleh sesuatu, satu objek yang uh, berbentuk bagaimana oleh itu ketidakpastian ini uh, kita tidak boleh membuat uh, boundary condition uh, di atas keadaan tersebut oleh itu kita ambil nilai yang safe iaitu r sama dengan infinity maksudnya dalam keadaan radius yang terlalu besar halaju adalah kosong so lagi satu uh, maksud uh, perkara ini ialah okay, sekiranya so kita ada silinder yang berputar dengan certain velocity kita dapati bahawa air di di uh, di keliling dia akan turut berputar tapi pada keadaan yang terlalu jauh daripada uh, putaran ini kita dapati bahawa air di sini akan remain constant uh, akan remain uh, stagnant maksudnya akan uh, kekal tidak akan bergerak okey itu pertama yang perlu kita faham yang kedua ialah di dalam uh, rumus yang kita ada di sini kita menggunakan nilai u so u merupakan linear velocity So linear velocity membawa maksud unit yang akan kita gunakan adalah meter per second. Oleh itu kita kena convert keadaan ini kepada rotational speed kerana di dalam aplikasi ini kita dapati bahawa air akan berputar secara bulatan dan ini selalunya akan digambarkan dengan rotational speed. So rotational speed kita boleh menggunakan nilai radian per second so ataupun kita menggunakan rpm. So, hubungan di antara linear velocity dan juga uh, rotational speed boleh ditulis sebagai U sama dengan R omega sama juga dengan pi dN over 60. So, so saya harap pelajar dapat uh, ingat rumus ini. Di sini, uh, nilai U adalah di dalam meter per second. Ini adalah radius di dalam meter dan omega di sini ialah di dalam radian per second. So, pi... Uh, constant diameter di dalam meter dan n di sini adalah rotation per minit. Itu sebab kita perlu membahagikan nilai ini dengan 60 kerana kita perlu mendapatkan nilai halaju laju per second. Okay, setelah kita masukkan... Uh, Boundary condition kita dapati bahawa C1 sama dengan kosong dan C2 kita boleh menulis sebagai R2 omega oleh itu nilai U akan menjadi R2 omega over R. Okay, so kemudian kita diminta untuk mencari pressure. So kita dapati bahawa di dalam uh, Navier-Stokes equation uh, yang kita gunakan uh, di, pada arah theta tidak membantu kita dalam menyelesaikan nilai pressure kerana nilai pressure di dalam term tersebut uh, akan, akan hilang daripada equation seperti yang ditunjukkan di sini di peringkat awal. So dp, d theta di sini hilang kerana terms yang kita gunakan adalah dp over d theta. Maksudnya perubahan pressure di sepanjang nilai theta. Oleh kerana hal laju adalah constant di sepanjang nilai theta, oleh itu uh, pressure juga tidak akan berubah. So jadi apa yang kita gunakan, kita akan menggunakan nilai pressure pada nilai r uh, exist. Kerana apa selalunya di dalam aa, pengiraan ataupun di dalam flow in pipe atau sebagainya perbezaan tekanan berlaku pada paksi X ataupun pada paksi Z di sini. Maksudnya pada point ini dan point ini tekanan mungkin berbeza tetapi tekanan untuk cross sectional area di sini kita anggap mungkin terlalu kecil untuk kita mengaak untuk kita ambil kira. So, jadi kita menggunakan uh, Navier-Stokes equation pada r uh, exist. So, kita dapat nilai ini. Kita simplifikan data. Contohnya, du di kita uh, adalah constant, tidak berubah. u over r di sini, kita faham bahawa nilai u dengan uh, over r uh, tidak ada halaju laju pada arah r. So, dia sama dengan kosong. Oleh itu, ini pun sama dengan kosong. Gravity tidak bertindak pada arah r. So kemudian kita kata du di t, t, t juga sama dengan kosong So assumption ini pelajar telah dapat Dan kita sesuaikan uh, perkara ini So kita boleh dapat nilai yang, yang tertera Kemudian uh, apa yang perlu kita buat Ialah kita kamerkan kerana kita ada nilai uh, differential uh, form Kita ada dpdr So kita membuat kameran dan kita boleh mendapat nilai ini dan setelah kita membuat kameran, kita kita dapati bahawa keluar satu nilai constant. So, kita kena masukkan di dalam, uh, apa nama tu, boundary. Uh, kita uh, menggunakan boundary condition untuk kita mendapatkan nilai constant tersebut. So, kita boleh masukkan nilai P equal P0 sama juga dengan R equal to R. So, di sini membawa maksud, R equal to capital R di sini ialah sama juga dengan R dalam keadaan infinity. Maksudnya R di dalam keadaan yang terlalu besar menyebabkan pressure akan equal to P0. So P0 di sini selalunya reflect pada atmospheric pressure. So kita beranggapan bahawa seperti tadi, kita ada satu device yang memutarkan cecair. So cecair akan berputar. So berlaku perubahan pressure pada kawasan ini tetapi lama-kelamaan, apabila R menjadi terlalu jauh, hat laju pun akan menjadi kosong, air akan kembali tenang, tidak akan ikut berputar dan tekanan pada waktu ini kita anggap sama dengan atmospheric pressure. So, di sini saya harap pelajar dapat alert beberapa idea untuk mengira boundary condition. Dan apabila kita masukkan, kita dapat nilai ini. Kita lihat uh, soalan 3.15. Consider a wide liquid film of constant thick thickness H flowing steadily due to gravity down an inclined plane at angle theta as shown in figure 3.15. The atmosphere exert constant pressure and negligible shear on the free surface show that the velocity distribution is given by this equation. So and then... The volume flow rate can be calculated as this one. So, di sini uh, kita perlu mengira. Pertama, kita perlu dapatkan velocity distribution dan uh, kedua, kita perlu mendapatkan kadar alih. So, ini uh, kita kata adalah salah satu application yang utama. Mengapa daripada bab satu, bab dua, kita menggunakan continuity equation dan juga kita menggunakan Navier-Stokes equation untuk mendapatkan uh, velocity profile. Pertama adalah untuk mengira kadar alir ataupun untuk mendapatkan average velocity. Yang kedua nanti kita akan belajar dalam bab 4, 5 dan 6 kita cuba menggunakan velocity profile untuk mengira lift force ataupun drag force yang terhasil. So jadi apa yang perlu kita buat? Kita pertama kita analisis uh, gambar rajah ini, kita dapati bahawa air akan turun ke bawah. Okay dan air membawa maksud kita A akan uh, mengikuti paksi x dan ketinggian dia adalah h di sini. Oleh itu, kita boleh memulakan pengiraan kita dengan menggunakan Navier-Stokes equation pada paksi x. Kita cancel outkan uh, semua nilai yang uh, kita boleh assume equal to zero dan kita boleh mendapat nilai ini. So di sini saya harap pelajar tidak totally ignore the effect of gravity kerana dalam keadaan ini tentulah gravity yang menarik air ini untuk turun ke bawah. Oleh itu, gravity kita tulis sebagai negatif rho g sin theta kerana selalunya kita anggap tarikan ke bawah di dalam uh, Cartesian koordinat adalah nilai negatif. Dan uh, kita boleh buat kamera dua kali. Kamera yang pertama kita mendapat nilai ini dengan konstansi C1. Dan kemudian kita teruskan aa, pengiraan untuk kamera yang kedua. Cuma di dalam pengiraan yang kedua kita ada DU dy di sini. Okay, kita mempunyai ini nilai apa nama tu aa, boundary condition. Selalunya kita menggunakan tau sama dengan mu DU dy dan selalunya kita masukkan nilai DU dy at y sama dengan h sama dengan kosong. Kenapa kita ambil y sama dengan h? Kerana dalam keadaan ini kita kata apabila Y sama dengan H di sini had laju, perubahan had laju aa, adalah sama dengan kosong. Membawa maksud tidak ada lagi perubahan had laju pada ketika Y sama dengan H. So jadi kita aa, dapatkan apa nama tu boundary condition seperti ini. So kita masukkan di dalam equation, kita boleh mendapat nilai C1 sama dengan ini. Oleh itu nilai du dy di sini menjadi panjang seperti ini dan kita uh, simplify menjadi sebutan ini. Kita kamilkan untuk kali kedua dan kita dapati sebutan ini dengan satu lagi pemalar iaitu C2. So, seterusnya kita masukkan lagi boundary condition at u sama dengan kosong, y sama dengan kosong. So, saya rasa pelajar faham yang ini. Kerana apa? Kerana apabila uh, keadaan condong seperti itu, kita ada air di sini. So, pada permukaan ini, y sama dengan kosong, hal laju juga sama juga dengan kosong. Oleh itu, kita dapat nilai C2 sama dengan kosong dan uh, velocity profile u kita boleh dapat dalam bentuk ini. Okey, seterusnya kita perlu mengira volume flow rate dan uh, yang ini telah ditunjukkan di dalam beberapa contoh sebelum ini. Kita membuat kameran kosong uh, hingga H untuk U dy dengan beranggapan bahawa width di sini sama juga dengan 1. Ini yang dikatakan per unit width. Maksudnya, nilai ini adalah nilai yang telah dibahagikan dengan 1. Kita masukkan nilai U yang kita dapat kita masukkan nilai dy iaitu kita kata bahagian tegak dan lebar adalah 1. So maksudnya dy di sini akan reflect area kerana kita tahu bahawa Q sama dengan A, V. Dan setelah kita membuat kameran kita boleh buktikan bahawa nilai Q sama dengan rho G sin theta H kuasa 3 over 3 mu. Okey, seterusnya kita melihat soalan 3.16. Consider a film of liquid draining a volume flow rate Q down outside of a vertical road of radius A as shown in figure 3.16. Some distance down the road fully developed region is reached where fluid shear balance gravity and the thin film thickness remain constant assuming incompressible laminar flow and negligible shear interaction with the atmosphere Find an expression of VZR and a relation between Q and film radius B. So, keadaan ini sebenarnya aa, dia menggambarkan situasi. Kita ada satu road di sini. Okay, kemudian kita ada beaker. Okay, dan kita curahkan air pada road ini. Kita dapati air akan aa, menyelubungi road ini dan akan turun ke bawah. So, pada peringkat awal mungkin kita kata hak laju ataupun keadaan mungkin kaostik uh, kerana dia masih lagi belum fully developed. Itu sebab di dalam soalan ini dia kata uh, a fully developed region is rich. Maksudnya pada peringkat awal ni mungkin belum fully developed dan setelah jauh ke bawah barulah kita kata fully developed region terbentuk. So fully developed region ni membawa maksud apa? Membawa maksud halaju akan bergerak secara steady flow. Maksudnya tidak ada lagi perubahan halaju dan aa, ketebalan aa, air ataupun ketebalan liquid untuk bergerak di keseluruhan road adalah constant. Seterusnya, kita uh, menggunakan Navier-Stokes Equation untuk Z-axis. Saya rasa pelajar faham kenapa kita menggunakan Z-axis dan uh, kita boleh simplify certain uh, item dan akhirnya kita boleh, oleh kerana steady flow, kebanyakan nilai ini akan menjadi kosong. So, uh, kita ringkaskan, kita dapat ben, uh, sebutan ini. Kemudian, uh, kita boleh simplifykan uh, menjadi sebutan ini dan kita boleh membuatkan kameran yang pertama kita mendapat nilai constant C1 dan kemudian kita buat aa, pengira kameraan kali kedua dan kita boleh mendapat nilai ini. Okay, di dalam equation ini kita aa, masih lagi mempunyai unknown aa, terms iaitu C1 dan C2 oleh itu kita perlu menggunakan boundary condition untuk mendapatkan nilai C1 dan C2. So boundary condition yang boleh kita gunakan ialah so pada R equal to A kita kata uh, hat laju adalah sama dengan kosong dengan beranggapan bahawa A di sini adalah radius. So maksudnya kita ada road di sini so dengan beranggapan bahawa R equal to A di sini oleh itu hat laju di sini kita kata adalah sama dengan kosong. Okey, kerana berlaku kita kata no slip condition. So, tetapi apabila R sama dengan B, maksudnya R uh, pada kedudukan yang tertentu di sini, iaitu B, R setinggi B, kita dapati bahawa had laju di sini bolehlah kita ambil sebagai dU dr sama juga dengan kosong. Okay. So, uh, kita gunakan idea. Shear stress mu du over dr sama dengan kosong. Okey, setelah kita masukkan, kita boleh dapati bahawa nilai C1 uh, sama dengan uh, rho gb square over 2 mu dan uh, C2 adalah sama dengan ini. Oleh itu, kedua-dua nilai ini kita masukkan di dalam basic equation yang kita dapat iaitu nilai ini. Oleh itu kita boleh mendapat nilai velocity profile untuk keadaan ini adalah sama dengan keadaan rumus ini dan untuk mengira flow rate sama juga kita lagi masih lagi mengira Q sama dengan Av. Okay, sebelum ini kita menggunakan Cartesian koordinat, oleh itu kita Q sama dengan uh, u over dy. Okay, tetapi di dalam keadaan ini uh, condition yang kita ada ialah pola ordinate. So di sini saya harap pelajar dapat alert equation dia menjadi seperti ini. Okey, VZ ini apa? Okay, kita ada road di sini dan keliling ini adalah air. Cecair yang mengalir turun ke bawah. Okey, VZ ialah had laju air yang turun ke bawah. Okey, so ini adalah VZ. Okey. Dan ia perlu didarabkan dengan cross-sectional area pada bahagian ini. Okay, cross sectional area pada bahagian ini ialah sama juga dengan 2 pi r darab dr. So yang ini saya dah terangkan a sama juga dengan pi r square dA over dr sama dengan 2 pi r. Oleh itu kita bawa pi r ini ke sebelah so kita dapat 2 pi r dr. Okey, cuma saya harap pelajar dapat alert nilai kamera adalah daripada A ke B iaitu daripada keadaan pada jejari di sini sehinggalah jejari di luar sahaja. Kerana apa? Kita tidak boleh ambil nilai R sama dengan kosong kerana road ini kita kata tidak dilalui oleh cecair. So, jadi kita masukkan nilai ini. Kita masukkan nilai kameran A, B dan kita boleh dapat nilai ini sebagai jawapan akhir kita. So kalau kita kira untuk seterusnya, kita boleh mendapat kadar alih adalah nilai ini. So saya tidak bacakan satu-satu. Saya harap pelajar boleh uh, snapshot uh, apa nama tu nota ini untuk uh, revision di kemudian hari. Okey, seterusnya kita uh, melihat uh, beberapa idea lagi pertama contohnya uh, untuk 3.54, glycerin with a density of uh, 1,260 kg per meter cube and viscosity of 1.5 kg per meter second flows at 1 meter per second past a small smooth sphere. So what sphere diameter will cause the Reynolds number to be exactly unity? B, for the sphere size in A, according to stoke flow theory, what is the gauge pressure relative to free stream pressure at the front uh, stagnation point and at the rear stagnation point, and what is the surface shear stresses at these two points. So, uh, Reynolds number re equal to unity. So, the unity here means it is equal to 1, so mean it is rho VD over mu equal to 1, So kita soalan dia what sphere diameter will cause the rinot number to be exactly unity oleh itu kita mengira nilai diameter di situ kita boleh dapat nilai diameternya ialah 1.1905 mm So uh, berkenaan dengan rinot number bersamaan dengan 1 ia adalah reflect berkenaan dengan creep flow. Cuma di dalam uh, syllabus kita saya tidak bawa tentang idea creep flow uh, ini kerana kita ingin fokus kepada uh, pembentukan boundary layer sebenarnya. So boundary layer kita kata di dalam uh, creep flow ataupun laju, uh, ataupun aliran yang mempunyai hal laju terlalu rendah menyebabkan uh, renot number menjadi terlalu kecil ataupun kecil daripada satu selalunya uh, mempunyai uh, apa nama tu? fenomena uh, yang terlalu berbeza dengan common uh, fluid flow so kemudian kita mengira relative to free stream pressure P0 uh, equal to 0 uh, jadi uh, di sini yang sebenarnya kita uh, uh, follow kepada apa nama tu uh, soalan dalam buku uh, equation yang diberi dalam buku so uh, walaupun So kita tahu bahawa P sama dengan P0 minus 3, 3 mu A u over 2 R square cos theta. Dan kita masukkan nilai R sama dengan A. So kita boleh dapat nilai ini. Okay, so kemudian uh, kita dapat nilai ini. Kita masukkan uh, nilai uh, free stream pressure uh, equal uh, to uh, pressure which is uh, equal to P0. P0 means uh, atmospheric pressure, sama dengan kosong. So, jadi kita masukkan nilai P di sini sama dengan kosong. Kita dapati bahawa uh, uh, pressure excitation point uh, ialah uh, berlaku pada uh, theta sama dengan uh, 180 darjah dan juga pada kosong darjah. So, yang ini uh, kosong, darjah, uh, kosong darjah berlaku di sini dan 180 darjah berlaku di Sini. So kedudukan ini sebenarnya sama dengan nilai uh, ideal flow yang kita belajar di dalam uh, undergraduate uh, program. Okay, cuma uh, di sini saya ringkaskan uh, mungkin uh, test dan juga final exam tidak akan masuk sampai peringkat ini. Dan seterusnya untuk mencari uh, surface shear stress, kita boleh menggunakan rumus ini, uh, boleh refer kepada uh, textbook dan kita boleh uh, dapati bahawa uh, the surface shear, bukan, uh, bukan surface roughness, eh? uh, shear, uh, shear stress is zero at front and rear stagnation point.